dan umrah. Nah, ni kita baca hadisnya. Nah, nak dapat pahala haji dan umrah, kita baca hadisnya insya-Allah. Ini ada 40 hadis, saya pilih-pilih sahaja yang berkenaan. Tengok hadirin, Nabi ya Allah bagi kita jalan untuk dapat sedikit pahala, tengok malah kita dapat hari-hari ini. Naam. Karena itu saya mulakan pembacaan hadis ini dengan hadis ini. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Ini berkaitan dengan solat sunat isyraq. Buku ni hadirin insya-Allah lengkap. Siapa nak tahajud malam, macam mana usalli tahajudnya, surah apa dibaca, macam mana nak buat dan doa tu apa doa dia tu. Ada dalam ni lengkap, siap dengan translation. Solat hajat, istikharah, solat witir, solat tasbih. Nah, ada dalam ni semua ni. Lengkaplah buku ni. Tapi buku ni bukan untuk solat saja. Untuk kelebihan-kelebihan lain ada juga ya. Mari kita baca ni dulu. An Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala, daripada Sayyidina Anas bin Malik. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu berkata. Sayyidina Anas bin Malik jangan bertukar dengan Malik bin Anas, jangan bertukar. Sebab Sayyidina Anas bin Malik sahabat. Sayyiduna Malik bin Anas Imam Maliki. Kalau nak ziarah beliau kat mana hadirin? Kalau nak ziarah Imam Malik tu kat mana? Dekat Baqi', dekat perkuburan Baqi'. Bila kita masuk subuh macam ni dia buka lah ni Baqi' ni. Nah, masuk perkuburan Baqi', kalau saya, saya bagi tahu dengan rombongan, saya bagi tahu buka kasut, buka sleeper. Sebab apa? Sebab kita tak tahu jalan yang dibuat tu mungkin ada kubur sahabat bawah tu. Sebab al-Qadi, Imam Qadi Ayyad, al-Imam As-Samhudi dan yang lain-lain mengatakan tidak kurang 10,000 orang Ahlul Bait dengan sahabat yang dikebumikan dekat Baqi'. Cuma sayang dah di-abolish, maka kita tak tahu dah sini siapa ni siapa. Kalau buku sejarah dahulu dia sebut, nah, bila engkau pergi ke 5 meter ke hadapan, kau akan berjumpa dengan kubur sekian, sebelah kananmu sekian-sekian. Nah, sekarang dah tak ada dah. Sekarang dah tak jumpa dah. Nah, tapi insya-Allah kita tahu mana kuburnya insya-Allah. Sebab kita warisi ilmu ni daripada masyayikh. Masuk 30 meter daripada pintu kubur ni akan jumpa satu kubur kecil. Disemadikan 3 orang puteri Nabi. Sayyidatuna Ruqayyah, Sayyidatuna Zainab dan Sayyidatuna Ummu Kalthum. 25 meter sebelah kanan, menyerong sedikit, akan jumpa kubur Sayyidatuna Fatimah. Sebelah beliau Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Nah, di belakang kedua ni ada satu kubur panjang. Kubur panjang, tidaklah panjang sangat. Ada 4 orang dikuburkan di situ. Pertama sekali cucu Nabi Sayyidina Al-Hasan yang saya sebut tadi tu, cucu Nabi, anak Sayyidina Ali. Sebelah beliau, anak saudara beliau, adik kepada Sayyidina Al-Husain, Sayyidina Ali. Daripada pinggang ke atas, exactly, identically macam Nabi. Sayyidina Al-Husain, daripada pinggang ke bawah, identically macam Nabi. Ini Sayyidina Al-Husain. Nah, sebelah beliau, anak Sayyidina Al-Husain, Sayyidina Muhammad Al-Baqir. Sebelah beliau adalah anak beliau Sayyiduna Ja'far As-Sadiq. Inilah namanya Ahlul Bait. Nah, tadi anak perempuan Nabi kan. Nah, 5 meter sebelah kiri, ini isteri-isteri Nabi. Semuanya kat situ kecuali 2 orang. Sayyidatuna Khadijah dekat Ma'la, Sayyidatuna Maimunah. 5 minit kita nak sampai ke Tanaim, Masjid Sayyidatuna Aisyah, nak masuk Makkah ni. Nah, dia kubur sebelah kanan. Kami dah ziarah dah kuburnya. Nah, yang lain Sayyidatuna Aisyah, Hafsah, Juwairiyah, Ummu Salamah, Zainab, semua ada dekat situ. Nah, habis 8 meter sebelah kiri, di sini kubur sepupu Nabi, Sayyiduna Uqail bin Abi Talib, adik-beradik dengan Sayyidina Ali. Di bawahnya itu kubur saudara susuan Nabi, Sayyiduna Abu Sufyan bin Al-Harith. Di bawah keduanya lagi sahabat Nabi, Sayyiduna Abdullah bin Ja'far At-Tayyar. Kenapa disebut Tayyar? Yang terbang. Sebab bapa beliau Sayyiduna Ja'far
syahid dalam perang Mu'tah sampai dicantas. Ini kan cerita masyhur ni. Akhirnya dia nanti akan terbang dalam syurga. Ana 10 meter sebelah kiri. Ah, here you are, yang saya sebut tadi tu. Siapa? Imam Malik tadi tu. Ah, dekat sini Imam Malik. Betul penjuru macam ni, cantik sangat ni. Ah, ni penjuru meja ni cantik sangat. Nah. Di sini di kepala Imam Malik adalah kaki guru beliau. Sayyiduna Nafi' namanya. Maula kepada Ibnu Umar. Bila disebut maula, dulu dia seorang hamba, dilepaskan oleh tuannya, tapi beliau tetap juga loyal. Nak juga khidmat dengan tuannya, tapi bukan atas status hamba. Nah, 20 meter daripada kubur ni, nanti pergi bakit bawa meter. Nah, 20 meter di sini daripada kubur ni. 20 meter ada satu kubur kecil. Ya, kecil je kuburnya. Siapa? Anak Nabi Sayyidina Ibrahim bin Rasulillah. Tapi surrounding dia, walaupun tak nampak, surrounding dia banyak sahabat. Nah, satu Sayyidina Uthman bin Mad'un, muhajirin yang pertama syahid, dikuburkan di situ. Sebelah beliau Sayyidina Abdul Rahman bin Auf. Sayyidina Abdul Rahman bin Auf pernah di-offer untuk dikuburkan di sebelah Sayyidina Umar dekat masjid. Beliau tak mahu, beliau rasa tak layak. Nah, di sebelah beliau Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas berdakwah dekat China. Kemudian beliau patah balik, meninggal dan dikuburkan di situ. Yang kata maqam Sa'ad bin Abi Waqqas kat China tu, tu bukan kubur dia. Maqam tu maksudnya tempat beliau pernah tinggal. Tu maksudnya maqam. Nah, saya tak pernah pergi China ni, tapi nak sebut saja. Nah, kemudian Sayyidina Sa'ad ibn Zurara, Sayyidina Hunayf, dan di situ dikuburkan mak Sayyidina Ali, Sayyidatuna Fatimah binti Asad. Nah, 75 meter daripada kubur ni, 75 meter tu kata bawa meter tadi tu, 75 meter ke depan ni ada satu kubur 2 meter tinggi daripada tanah baqi' panjang. Ni namanya Syuhada Hurrah. Ketika Yazid bin Muawiyah datang menyerang bumi Madinah, mereka pertahankan syahid. 135 meter ni paling senang, kubur paling senang ni. Kita tahu kubur paling senang kerana tengah-tengah perkuburan baqi'. Di situlah dia 135 meter tadi ke depan lagi, di tengah-tengah perkuburan baqi' paling ditahu orang. Kubur Sayyidina Uthman bin Affan. Nah, khalifah Nabi yang keberapa? Tiga. Nah, 35 meter daripada kubur ni sebelah kiri beliau. Di sini adalah ibu susuan Nabi. Siapa? Sayyidatuna Halimatus Sa'. Kenapa dia sebut Sa'diyah? Jangan risau saya, siapa mengaji dengan saya jangan risau. Duduk paling dekat pun jangan takut mengaji, sebab saya tanya saya yang jawab. Jangan risau nak. Sebab kenapa dia sebut Sa'diyah? Sebab beliau berasal daripada Bani Sa'ad. Nah, agak sedih sikitlah nak cerita sikitnya. Kami dengan rombongan kami itu mungkin antara yang last lah dapat penetrate, dapat masuk ke perkampungan Bani Sa'ad tu, Bang Haji. Setelah 2 minggu saya dapat berita dah ditutup kawasan tu. Sekarang ni tak boleh masuk dah sekarang. Dan pokok yang dikatakan di pokok di situ, di bawah pokok tu, di situlah Nabi pernah dibelah dada oleh Malaikat Jibril ketika umur Nabi 4 atau 5 tahun. Kan dijaga oleh Sayyidatuna Halimah kan. Dia berbukit sikit lah. Bukit macam ni. Ada dua tempat, di sini ataupun sini, rumah Sayyidatuna Halimah. Nah, runtuhan dia lah. Turun bukit kat sini. Di situlah dia tempat Nabi dibelah dada. Kan jauh-jauh juga. Memang betul. Orang kampung sini datang kat sana, tengok Nabi dah berdiri dah. Sebab memang agak jauh sikit, sebab menyusuri macam tu. Nah, tapi sayang, saya balik ke Malaysia 2 minggu, saya dapat satu video, pokok tu disodok dah. Nah, jadi sedih, saya tak mahu saya tengok gambar, sebab mungkin kami antara base yang paling last lah pergi kat situ. Sekarang tak boleh masuk dah. Sebab tu saya pesan, tuan-tuan ada rezeki, pergi umrah. Tapi jangan pergi sebarang. Cari mutawif yang sediakan pakej ziarah ni. Nah, kalau setakat umrah insya-Allah boleh kita buat, tapi ni package yang apa ni, special ziarah tempat-tempat yang saya sebut ni tadi ni. Baik, habis tadi kat situ. Baru